Apa yang Apple buat ni memang tak masuk akal. Bagi update dekat phone yang dah keluar 13 tahun lepas. Tapi kalau korang tahu kenapa Apple buat macam ni, korang kena tengok video ni sampai habis. Apple baru je keluarkan software update untuk iPhone 5S. Kalau korang nak tahu, iPhone 5S ni keluar 2013, bermaksud sekarang phone ni dah berusia 13 tahun. Kalau korang harapkan software update ni dapat ciri Apple Intelligent, korang memang silap. Sebab software update ni adalah untuk extend digitalization, membolehkan aplikasi asas macam iMessage dan FaceTime boleh digunakan sehingga ke tahun 2027. Tapi bukan iPhone 5S je yang dapat software update ni. Ada lagi dua model yang dapat software update yang sama, iaitu iPhone 6 dan juga iPhone 6 Plus. Kalau korang nak tahu, iPhone 5S merupakan model paling lama dalam sejarah iPhone yang dapat software update dan merupakan iPhone pertama yang guna Touch ID. Selain tu, software update ni membuktikan komitmen Apple dalam memberikan software support paling lama dalam sejarah smartphone. Jadi, sesiapa yang masih ada lagi simpan iPhone 5S dalam laci buat tukun tu, korang dah boleh pergi cari balik, cas dan update sekarang.